Salam sejahtera dan salam hormat bersama saya Nixon Nyambar dalam Buletin Awani Khas. Bagi yang terus mengikuti siaran Esra Awani sekitar jam 8.30 malam tadi, kami ada pancarkan secara langsung manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS yang dibentangkan sendiri oleh pengerusinya Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang menggariskan pelbagai perkara penting yang digunakan GPS untuk memikat hati pengundi ataupun rakyat Bumi Kenyalang dalam pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-12 pada 18 Disember ini. Semestinya apa yang diharapkan manifesto itu dapat memacu Sarawak menjadi negeri yang terus maju, makmur ke hadapan dengan sebuah pentadbiran yang utuh dan diyakini oleh segenap lapisan masyarakat di Bumi Kenyalang. Dan pada jam ini kita buka ruang perbincangan berkenaan perkara ini. Bersama kita ketika ini dalam talian adalah Fellow Kanan Majlis Profesor Negara, Dr. Jenery Amir. Terima kasih Dr. kerana sudi bersama kita. Dr., kita terus ke soalan berdasarkan manifesto yang telah dibentangkan oleh Abang Johari sebentar tadi. Apa yang dilihat menarik di sini dan mampu memikat hati pengundi untuk memilih GPS dalam PRN ke-12 kali ini, Doktor? Baik, yang paling menarik bagi saya ialah bagaimana GPS mengukuhkan 34 janji dan tekadnya berteraskan falsafah dan prinsip serta janji untuk terus memastikan Sarawak stabil, makmur dan gemilang menuju ke tahun 2030. Dan ini dapat kita lihat berdasarkan 110 inisiatif yang telah diambil oleh Ketua Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Haji Abang Johari Tun Openg. Jadi ini bagi saya suatu yang cukup penting untuk menambat 1.25 juta para pengundi yang akan turun mengundi pada 18 hari bulan Disember nanti. Dan apa yang jelas ialah kunci utama yang telah ditetapkan dalam manifesto itu berdasarkan intipatinya yang telah disampaikan oleh Ketua Menteri tadi ialah ingin terus memacu aspek infrastruktur, berteraskan pentingnya jalan raya 10 jambatan, jalan raya utama dan jalan raya kedua, serta juga infrastruktur selain daripada ART yang bakal dilaksanakan dan siap menjelang 2025. Dan yang paling menarik juga ialah keinginan dan hasrat serta azam GPS untuk merapatkan jurang antara bandar, luar bandar dari segi ekonomi, dari segi infrastruktur, bekalan elektrik, air. Dan ini satu komitmen yang jelas kerana berdasarkan pengamatan di peringkat bawah, hasrat dan aspirasi rakyat ialah untuk melihat bekalan elektrik dan juga air yang terawat diberi keutamaan oleh GPS. Juga kita kaitkan dengan pilihan raya umum. Pada pilihan raya umum yang lalu, banyak parti politik boleh dibaratkan menjanjikan bulan dan bintang. Namun, apabila diberi mandat untuk melaksanakannya oleh rakyat, mereka menganggap ia bukan kitab suci manifesto ini. Adakah manifesto GPS ini boleh dilihat realistik dan boleh ditunaikan mengikut garis masa mentadbir negeri nanti? Jika GPS diberikan mandat, apa pandangan doktor? Baik. Saya telah meneliti manifesto ini dari halaman pertama hingga halaman ke-110. Dan pada halaman-halaman awal, sebelum GPS kemukakan tekad dan janjinya, saya perhatikan ia telah kemukakan rekodnya ataupun seperti kad laporan sekolah. Jadi berdasarkan apa yang telah dikemukakan itu, janji-janji yang telah dikemukakannya sejak 5 tahun lalu sebenarnya telah ditunaikan ataupun dalam proses untuk ditunaikan. Sebagai contoh, jambatan dan jalan raya tidak mungkin dapat dibina atau siap dalam tempoh 1-2 tahun. Jadi 10 jambatan yang telah dijanjikan itu sebenarnya dalam proses ataupun dalam proses kemajuan. Dan berbanding dengan manifesto Pakatan Harapan, semua rakyat Malaysia sudah faham ataupun sudah tahu bahawa untuk Sarawak terdapat lebih daripada 30 janji. Antaranya ialah janji untuk menaikkan royalti minyak 20% dan janji untuk kembalikan hasil cukai pada Sarawak sebanyak 50%. Tetapi semua janji itu telah tidak ditunaikan, malah apa yang saya perhatikan 22 bulan mereka merintah banyak projek yang telah dijanjikan itu, yang telah dijanjikan oleh Barisan Nasional telah dibatalkan. Jadi merujuk pada manifesto Gabungan Parti Sarawak, 34 semuanya sebenarnya ialah janji yang pragmatik, yang realistik, yang berteraskan keinginan dan azam kuat kerajaan GPS untuk pastikan kualiti hidup rakyat terus ditingkatkan, kesejahteraan mereka terus
dinikmati. Dan ini bagi saya adalah komitmen jitu, bukannya janji ataupun tekad yang hanya omong kosong. Jadi saya fikirkan komitmen ini dengan jelas dapat digariskan dalam manifesto yang telah dicetak ataupun diedarkan pada malam ini. Menarik juga untuk saya sentuh di sini, tadi GPS telah mengatakan mereka telah melaksanakan 100 inisiatif yang diibaratkan sebagai game changer. Doktor juga ada sentuh mengenai perkara ini. Dan kita lihat kepada situasi ataupun senario semasa ini, ini adalah merupakan manifesto pertama GPS. Jika dalam PRN sebelum ini, BN dilihat membayangi PBB dan manifestonya pada ketika itu, pasti ada kaitan dengan kerajaan persekutuan. Tapi kali ini bagaimana GPS boleh menentukan autonominya sendiri tanpa ada campur tangan kerajaan persekutuan? Bagaimana GPS boleh gunakan kelebihan ini? Apa pandangan doktor? Baik, satu keputusan yang telah diambil oleh Barisan Nasional Sarawak apabila BN Pusat telah tewas dalam PRU ke-14 lalu ialah dengan mengeluarkan BN ketika itu dan membentuk GPS pada 12 Jun 2018. Ini merupakan bukan saja satu langkah yang drastik tapi satu langkah yang amat berani. Yang boleh dianggap sebagai proaktif, mengingat bahawa dengan keluarnya GPS dari badan induk di Kuala Lumpur ataupun di pusat, maka itu dengan sendirinya menjadikan gabungan parti Sarawak yang terdiri daripada 4 buah parti menjadi satu entiti politik yang bebas. Maksudnya ataupun implikasinya, GPS lagi tidak terikat dengan keputusan dan tindakan Barisan Nasional di daripada pusat, dan ini meletakkan GPS dalam satu kedudukan yang kuat. Jadi apa-apa saja keputusan atau tindakan yang diambil oleh GPS tidak lagi dibayangi oleh Barisan Nasional. Malah seperti yang kita sedia maklum dalam krisis politik yang telah berlaku 2-3 kali di peringkat pusat, GPS telah main peranan sebagai satu kingmaker. Siapa yang harus ataupun dapat membentuk kerajaan di peringkat nasional. Dan ini bagi saya merupakan satu kelebihan kepada GPS dan kepada Sarawak. Dan mereka dapat membuat tuntutan-tuntutan tertentu dalam satu perundingan sebelum mereka mengambil keputusan untuk menyokong pihak mana yang harus disokong. Kita kembali kepada konteks manifesto ini sendiri. Adakah doktor merasakan manifesto ini cukup untuk mengimbangi pembangunan di kawasan bandar dan luar bandar? Dan kita lihat kepada inisiatif ataupun manifesto yang digariskan oleh Abang Juhari ini sendiri, ia boleh dikatakan bersifat generik. Apa pandangan doktor dalam hal ini? Ya, betul. Kalau saya perhatikan, apa-apa saja dijanjikan, ada 34 yang telah dijanjikan ini membabitkan soal infrastruktur dan kemudahan lain. Dan saya nak letakkan janji-janji ini dalam konteks bagaimana belanjawan yang telah dikemukakan, dibentangkan oleh Ketua Menteri di Dewan Undangan Negeri Sarawak untuk 4 tahun berturut-turut daripada 2018 hingga 2022. Pada amnya berjumlah 10 bilion untuk 4 tahun, maksudnya 40 bilion. Jadi ini merupakan satu bajet yang paling besar dalam sejarah Sarawak, paling besar juga dalam konteks Malaysia berbanding malah dengan Johor dan juga dengan Selangor. Jadi saya fikir dengan bajet yang sebesar itu, dengan tumpuan 65% diberi kepada bangunan luar bandar, saya fikir segala janji dan juga tekad yang digariskan dalam manifesto ini akan dapat direalisasikan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Kita melihat dalam mana-mana manifesto dari mana-mana parti politik sekalipun yang diutamakan semestinya adalah keperluan rakyat. Tetapi kita juga ingin dalami kehendak rakyat itu sendiri selain daripada pembangunan yang diimpikan, yang dimahukan juga antara lain bagaimana seseorang pemimpin itu mentadbir sistem pentadbiran itu mereka sendiri. Bagaimana doktor melihat pentingnya sistem yang digunapakai dalam kalangan pemimpin itu sendiri? Bagaimanakah penambahbaikan yang dapat dibawa agar segala manifesto yang dibentangkan dapat direalisasikan, doktor? Baik, yang memungkinkan segalanya itu dapat dicapai ialah kepimpinan yang kerajaan yang berteraskan falsafah perjuangan yang penuh integriti, diterajui oleh pemimpin dan wakil rakyat yang meletakkan kepentingan rakyat di atas kepentingan pribadi, di atas kepentingan puak dan di atas kepentingan kaum masing-masing. Jadi saya percaya berdasarkan pengalaman yang telah diharungi oleh Ketua Menteri dan juga oleh GPS selama 5 tahun. Doktor, maaf kerana mencelah ya doktor. Kita ingin terus ke sidang media oleh Tan Sri Abang Juhari Tun Open, iaitu pengerusi GPS ketika ini. Teruskan. Satu perjanjian kita yang serius yang harus kita
laksanakan sebagaimana yang telah manifesto 2016 di bawah tim Adenan, dan kami ini adalah tim Adenan. Walaupun Adenan telah meninggal selepas saja pilihan raya, kami meneruskan apa yang telah kita janjikan dalam manifesto tersebut 2016. Dan dalam pilihan raya ini, kita menambah baik kejayaan yang telah kita capai, dan kita juga masukkan perkara-perkara baru bersesuaian dengan pembangunan yang sedang berlaku ketika ini, di mana saudara tahu bahawa kita menghadapi pandemik COVID-19 yang telah menjejaskan pelaksanaan beberapa pembangunan projek pembangunan kita. Dan juga selepas pilihan raya 2016, Kerajaan Persekutuan bertukar tangan kepada Pakatan Harapan. Dan sebagaimana saya telah jelaskan, beberapa projek yang harus kita laksanakan telah dibatalkan. Jadi ini menjejaskan juga apa yang telah kita janji dalam 2016. Mungkin ketika itu Pakatan Harapan menganggap bahawa manifesto bukan Bible, jadi tidak harus diambil serius. Tapi bagi kami di GPS, ini adalah perkara yang serius. Dan untuk pilihan raya ini, kita telah meneruskan usaha kita. Dan boleh bacalah kita punya manifesto, apa yang kita akan laksanakan selepas ini, termasuk yang strategiknya ialah sovereign fund. Kita mengukuhkan keuangan negeri kita untuk masa depan, dan kita meneruskan usaha connectivity, iaitu connectivity jalan raya, connectivity maya, cyber, yang kita kerjasama dengan Digital National Berhad sama dengan Sarawak Multimedia. Dan ini akan mengubahkan ekosistem ekonomi kita. Dengan kita harap bahawa kalau ini kita letakkan, termasuk latihan yang kita beri, inovasi, talent development dan inovasi, dan pelaburan akan masuk, maka kita create more job from the private sector. Baik, itu dia tadi Sina Media oleh pengerusi GPS. Secara ringkas kita ambil oleh pengerusi GPS, iaitu Tan Sri Abang Juari Tun Openg, yang diadakan di Ibu Pejabat Gabungan Parti Sarawak GPS di Jalan Bako di Kuching. Kita ingin kembali kepada Dr. Jeneri yang tadi sebentar tadi ada menjelaskan mengenai elemen pentadbiran itu sendiri. Mungkin doktor boleh sambungkan di sini apa reformasi pentadbiran yang diinginkan oleh rakyat Sarawak ketika ini. Apa yang diperlukan untuk memastikan pentadbirannya dapat ditambah baik untuk mandat yang seterusnya. Pandangan doktor secara ringkas, doktor. Baik. Pentadbiran yang dituntut oleh rakyat 28 juta rakyat Sarawak ialah pentadbiran yang telus, yang penuh integriti, yang bukan saja dari atas ke bawah tetapi harus dari bawah ke atas. Maksudnya harus mendengar suara daripada akar umbi, dan juga yang paling penting, wakil rakyat yang akan menang nanti, calon menang nanti, harus terus beri tumpuan kepada tuntutan dan aspirasi rakyat, kerana kerajaan negeri Sarawak memberi peruntukan besar. Tak ada mana-mana negeri di Malaysia ini saya fikir memberi peruntukan 5 juta satu tahun untuk mana-mana adun, untuk memastikan RTP, iaitu projek kecil dan projek-projek lain yang untuk kawasan masing-masing itu dapat dilaksanakan. Jadi yang paling penting ialah tidak ada salah guna kuasa, tidak ada rasuah, tidak ada pembaziran, tidak ada ketirisan. Saya fikir itu azam kuat daripada rakyat yang ingin melihat satu pentadbiran yang betul-betul bersih dan telus. Baik, terima kasih doktor di atas pandangan yang cukup ringkas. Ini sahaja perbincangan saya bersama dengan Fellow Kanan Majlis Profesor Negara, iaitu Dr. Jeneri Amir. Sebentar tadi, Pengerusi GPS Tan Sri Abang Juari Tun Openg menggariskan 33 perkara dalam manifesto Gabungan Parti Sarawak GPS dalam menghadapi PRN ke-12 Sarawak, dan akan kami bawakan perkembangan semasa dari masa ke semasa dalam Astro Awani dan juga semua platform astroawani.com. Sekian Buletin Awani khas. Saya Nik Senyambar. Selamat hormat.